Dah kenal dah lama ustaz tapi tak tahu asal mana. Pulak dah. Asal kita bumi lah, daripada bumi. Beri sedikit lah latar belakang atau biodata dan belajar di mana. Semula lah. Cuma belajar ni ramai anak orang kata ada belajar, kata belajar India, kata belajar Mekah ni, kata belajar Tanya ni, kata belajar Mesir ni, kata Amerika ada kok. Amerika ni kata England. Kita sekolah SS, sekolah menengah Sultan Sulaiman. Pelibat tu dah. Siapa kata 6 rendah sahaja. Nak?